Kita di, uh, uh, dijajah dan kita telah dirasuk oleh ideologi penjajahan. Untuk memahaminya, kita perlu memahami penjajahan sebagai satu sistem. Penjajahan sebagai satu struktur pemikiran. Penjajahan sebagai satu konsep. Ramai yang telah berbincang mengenai pasca penjajahan, mengenai uh, menyah jajah dan sebagainya. Dan kebelakangan ini di Malaysia, Memang rancak perbincangan itu uh, untuk menjajah uh, konsep pemikiran nama-nama dan sebagainya. Tapi kita kurang membincangkan mengenai penjajahan itu sendiri. Uh, sebab uh, apabila kita tahu penjajahan, maka kita tahu apa itu uh, ah apa itu pasca uh, kolonialisme, apa itu kolonialiti, uh, apa itu uh, maksud penjajahan. Dan uh, penjajahan sebenarnya merupakan satu yang uh, telah dibentuk uh, yang ini pada abad yang ke-15. Ini penjajahan moden. Sebelum itu pun ada pelbagai bentuk penjajahan. Ini salah satunya penjajahan Rom ke atas Eropah. Dan dalam uh, tapi dalam penjajahan moden ini kita dapat tahu uh, beberapa sistem, beberapa struktur uh, yang mana uh, kuasa yang lebih besar yang lebih kuat menakluki uh, sekumpulan manusia ataupun sekumpulan uh, apa orang-orang uh, orang, -orang, orang uh, di tempat-tempat lain. Jadi ini uh, merujuk kepada uh, uh, penguasaan, penaklukan dan penindasan. Uh, ia uh, merupakan satu projek ras. Di mana satu ras itu dianggap uh, kolot, dianggap uh, lemah dan uh, jadi terpaksa uh, ditakluki oleh uh, ras yang lain. Jadi itu penjajahan sebenarnya. Dan penjajahan ini telah uh, di Eropah sekarang ini negara-negara uh, Eropah sedang memadam uh, pengetahuan dan sejarah penjajahan di sekolah-sekolah mereka. -sekolah mereka tidak mengajar uh, penjajahan mereka uh, ke atas negara-negara luar Eropah di sekolah-sekolah. Jadi lama kelamaan di negara, -negara Eropah terutama sekali di Britain dan Belanda mungkin uh, ini, uh tindakan uh, dan uh, gejala penjajahan itu tidak di, uh, diketahui. Jadi apa yang, apakah yang dilakukan oleh penjajahan? Uh, ada empat gara yang selalu uh, saya katakan untuk kita tahu uh, sebelum tu kita tahu bahawa ia satu konsep satu ideologi ia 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 merupakan satu ideologi rasis ada empat uh, uh, kesan ataupun empat uh, pengaruh penjajahan satu ialah eksploit dan kita tahu penjajahan ini apabila uh, penjajah dia belayar di luar Eropah. Salah satu benda yang dilakukan adalah untuk merubah nama tapak dan tempat. Macam Singapore, Georgetown, dulu Jesselton, apa ni, di India banyaklah. Calcutta, apa, Madras, Bangalore, bombing dan uh, ini dikatakan salah satu contoh atrocity. Uh, maksudnya uh, apa membunuh uh, membungkam nama-nama uh, tempat selain daripada uh, mencuri uh, menjarah uh, memadamkan uh, identiti bahasa dan sejarah. Uh, itu di antara ciri-ciri Azam -ciri Yang kedua ialah epistemisaid. Uh, menindas, memadamkan, uh, memusnahkan ilmu uh, mengenai tempat, mengenai orang itu, mengenai uh, sesuatu bangsa. Uh, uh, menyingkirkan melenturkan dan melunturkan dan menghakiskan asas-asas ilmu yang ada. Hmm? Itu epistemic side. Yang ketiga ialah memory side. A yang ini menghapuskan segala naratif, segala sejarah. A misalnya dalam perang ataupun apa yang berlaku di Gaza, Israel memusnahkan universiti dan perpustakaan. Itu ethnocide dan juga memori side. Jadi segala memory, segala peringatan mengenai bangsa itu dipadamkan dan hakiskan. Yang keempat ialah genocide. Pembunuhan satu bangsa itu secara fizikal. Ini yang dilakukan pada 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 mana-mana masa waktu dalam jangka masa 4 500 tahun Uh, sejarah apa ni uh, penjajahan moden banyak contoh di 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 uh, Ethiopia di Afrika Barat di India uh, di Kuala Melayu pun ada uh, genosida millions berjuta-juta uh, manusia dibunuh dan apa yang berlaku di Gaza ialah epitomi kepada penjajahan uh, apa uh, di mana kita tengok kita dapat lihat kita dapat saksikan dengan mata kasar kita in real time apabila orang putih dia datang mendarat dia akan ubah nama right? uh, macam uh, Georgetown dari Tanjung Penaga uh, masuk Taiping Sen, Singapura Singapura Apabila nama asal tu dipadamkan, digantikan dengan nama kolonial, ia memberi beberapa andaian. Satu bahawa uh, tapak itu tidak ada penghuni. Tidak ada orang, tidak ada budaya, tidak ada kegiatan, tidak ada kehidupan. Dia, dia konsep teranulis. Uh, di mana uh, oleh kerana tidak ada orang, maka di, uh, dinamakan dengan jajah. Dia juga bermaksud uh, apabila tidak ada orang, maka tidak ada nama. Apabila tidak ada nama asal, maka tidak ada memori. Tidak ada genealogi uh, dari segi geografi, sejarah, budaya spasial and temporal. Dan ini membawa satu gambaran bahawa tempat-tempat yang diberi nama orang putih itu ialah tempat-tempat baru, tapak-tapak apa yang yang dikatakan oleh kanan nama itu nama orang putih dimiliki oleh mereka. Jadi ini adalah implikasi-implikasi. Maksudnya di sini uh, yang yang paling ketara ialah ia telah menghakis uh, memory dan sejarah tapak itu. Dan kalau kita lihat tapak-tapak uh, itu sebagai satu rangkaian tapak dalam sebuah negara, maka hakisan memory dan sejarah sebuah negara. Jadi apa yang dilakukan itu amat wajar. Dan perlu dilakukan dengan secara yang tersusun dan teratur. Saya apa, amat amat uh, menghargai usaha islah uh, bukan hanya sekarang, tapi beberapa tahun yang lalu sebenarnya. Saya ingat lima enam tahun yang lalu, apa apa telah uh, apa ni uh, mengubah usaha untuk mengubah nama secara Seaktivis aktivis dan saya kata secara gorilla huh? apa, ada taktik-taktik yang tentu saya pun telah mencarangkan uh, apa, khususnya Georgetown uh, diubah kepada Tanjung Penaga dan uh, Batuah diubah kepada uh, uh, bagan tuan bagan bagan tuan tuan, tuan kecil huh? nama asal maksud dari sini tapak-tapak ini telah wujud nama asal. Jadi elok dan wajar untuk uh, beberapa pergerakan ini berusaha untuk mengubah. Tapi saya ingin cadangkan bahawa uh, ini adalah satu usaha saja untuk satu pihak. Pihak yang bertanggungjawab tidak bertanggungjawab. Ia ini pihak berkuasa tepatan. Uh, usaha yang dilakukan ialah secara ad-hoc. Bukan secara tersusun. Kalau kita serius uh, sebagai sebuah negara bangsa, uh, berujuk pada nama tempat, kita perlu wujudkan satu dasar. Uh, dasar yang perlu diamalkan dan dilaksanakan oleh pihak kerajaan tempatan. Sebab tanggungjawab dan bidang kuasa untuk mengubah nama terletak pada pihak berkuasa tempatan. Majlis-majlis daerah, majlis perbandaran dan sebagainya. Dan mereka ini tidak ada perspektif. Maksudnya mereka tidak ada sejarah. Mereka ini tidak ada kesedaran sejarah. Presiden PBT tidak ada kesedaran sejarah. Ahli-ahli majlis tidak ada kesedaran sejarah. Ataupun ada kesedaran tapi tidak mengubah. Jadi pada saya, mereka lah yang bertanggungjawab, yang berdepan dengan ini dan mereka lah perlu mempunyai satu semangat nasional. Yang kedua perlu ada usaha pentadbiran. Maksud di sini, usaha pentadbiran dan dasar untuk mengubah nama-nama tempat yang berasal daripada kolonial. Itu secara dasar. Uh, tidak semestinya semua. Tapi umumnya. Tapi saya ingin cadangkan satu lagi. Ini saya telah tulis dalam uh, beberapa kali dalam dalam penulisan saya. Satu tribunal uh, bahasa kebangsaan. Tribunal bahasa kebangsaan ini perlu diwujudkan melalui akta parlimen. Maksudnya di sini isu mengenai penamaan nama tempat tapak, kawasan perumahan, jalan aa, dan ruang-ruang lain perlu ditangani oleh satu tribunal yang ditubuhkan di bawah akta melalui Undang-Undang Parlimen supaya ia dapat menjadi satu saluran untuk aduan awam dan ia boleh membuat keputusan melalui timbang tarah berdasarkan kepada undang-undang. Jadi kalau kita nak berdasarkan kepada budi bicara kepada apa usaha-usaha aktivis ia tidak akan jadi dengan sempurna. Utak ini perlu diwujudkan melalui undang-undang. Undang-undang yang akan memberi kuasa kepada Perubahan nama-nama tempat di Malaysia